mengenai perkara yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat Kinabatangan tentang sektor udara. Beliau telah membangkitkan status projek naik taraf lapangan terbang Sandakan dan juga lapangan terbang Tawau. Untuk maklumat ahli Yang Berhormat, projek menaik taraf lapangan terbang Sandakan sekarang berada dalam fasa akhir pembinaan. Baru-baru ini, ramai yang mengatakan projek ini telah ditangguhkan ataupun tidak dimulakan. Ianya tidak benar. Skop kerja termasuklah pemanjangan landasan, connecting taxiway yang baru, pelebaran kawasan memakir pesawat, relokasi precision approach light, relokasi sistem instrumen landing system, pemasangan sistem lampu aeronautical ground lighting bagi kawasan pemanjangan landasan, pembinaan taxiway baru dan parking apron, pavement markings dan lain-lain. Sehingga kini, kemajuan sebenar fizikal projek ini adalah sebanyak 61% dan memang terdapat sedikit kelewatan disebabkan pelaksanaan PKP di Sandakan yang diketahui umum yang telah membantutkan kerja kita di tapak pembinaan. Walau bagaimanapun, projek ini dijangka siap pada hujung tahun ini. Baki kerja untuk bahagian runway adalah penyiapan kerja-kerja turapan di bahagian runway 08 termasuk penandaan landasan, pemasangan baki kerja akhir sistem lampu dan peralihan peralatan kaji cuaca wind and runway visual range. Bagi kerja-kerja di bahagian taxiway, baki kerja adalah seperti penyiapan kerja-kerja turapan termasuk penandaan landasan serta pemasangan baki kerja akhir bagi sistem lampu aeronautical ground lighting. Manakala bagi lapangan terbang Tawau pula, Malaysia Airports Holdings Berhad MAHB pada tahun 2018 mempunyai perancangan untuk mempertingkatkan dan meningkatkan perkhidmatan lapangan terbang Tawau melalui pelan pemodenan lapangan terbang Tawau. Melalui pelan ini, antara lain MAHB akan mempertingkatkan kapasiti pengendalian penumpang lapangan terbang Tawau daripada 1.5 juta penumpang setahun kepada 3 juta penumpang setahun dengan anggaran kos sebanyak RM445 juta. Ringgit. Penularan wabak COVID-19 telah memberi kesan negatif terhadap industri penerbangan negara, terutamanya kemampuan MAHB untuk membiayai projek tersebut. Dalam hubungan itu, syarikat penerbangan dijangka memerlukan tempoh masa 3 tahun untuk pulih sepenuhnya daripada impak wabak COVID-19 tertakluk kepada situasi semasa penularan wabak tersebut di dalam dan juga di luar negara. Berdasarkan perkembangan terkini dan kekurangan permintaan dalam industri penerbangan negara, projek ini ditangguhkan sehinggalah industri penerbangan dipulihkan dan tertakluk kepada kemampuan kewangan negara. Pada masa yang sama, bagi memastikan keperluan pembangunan jangka panjang lapangan terbang di Malaysia berdasarkan keperluan industri semasa mengambil kira impak COVID-19 dan keperluan sistem jaringan kesaling hubungan pengangkutan negara, Kementerian Pengangkutan akan melaksanakan kajian National Airport Strategic Plan NASP yang akan bermula pada penghujung tahun 2021 dan dijangka akan dimuktamadkan pada tahun 2021.